Hai semua, selamat kembali ke channel Faya Azrin. Hari ni macam biasa, Mami akan buat haul Eco Shop. Kawan-kawan tengok sampai habis ya, barang apa yang Mami akan buat untuk haul kali ni. And then, kawan-kawan jangan lupa like, comment, share and subscribe. Okeylah kawan-kawan, bye-bye. Hai semua, selamat kembali ke channel Faya Azrin. Hari ni Mami nak buat haul Eco Shop lagi. Okey. So, Mami ada beli beberapa barang dekat kedai Eco Shop. Okey, barang-barang ni barang-barang biasa je, tapi Mami nak buat haul lah sikit kan. Okey, first one Mami ada beli this one. Brush. Okey, brush ni Mami beli macam biasalah untuk kita buat painting Faya. Okey, so untuk brush, Mami ada beli dua jenis brush. Okey, satu yang macam ni, dia punya brush. Okey, and then satu lagi yang jenis macam ni, yang tajam ni. Okey, actually dekat kedai RM2 ni, dia ada brush yang satu yang dia punya bulu tu kita tak tahu bulu apa. And then kalau macam tu, dia akan tulis tau dekat atas ni. Dia akan tulis dia punya bulu tu diragui lah. Okay, so kita jangan ambil yang macam tu. So kita ambil yang macam ni. Okay, macam ni. Okay. Okay. So benda ni kita akan guna untuk Fayette punya buat painting nanti. Okay, next Mami ada beli. Okay, ini. Okay, next one yang Mami ada beli ni. Penanda buku. Okay, penanda buku ni macam mana kan? Dia ada, kat dalam ni ada 9, ada 9 in 1. Okay, so this one ada gambar kucing. And then Mami ingat nak, mungkin nak letak pada buku ke, nak bagi Cikgu Fayyad ke untuk akhir tahun ni kan, kita buat dekor sikit nak bagi Cikgu Fayyad. Okay, so ni, ini adalah penanda buku kita selit pada setiap page. Nanti Mami akan tunjuk dekat kawan-kawan macam mana Mami letakkan benda ni pada buku nanti. Okay, next Mami ada beli. Okay, sticker album. Okay, this one Mami ada beli sticker album. Okay, untuk sticker album ni, takkan dia ada ni. Okay, nampak tak? Okay, so ini Mami tak buka lagi. And then belakang ni, dia ada 4 jenis. Semalam masa Mami nak beli, yang dekat kedai, dekat Eco Shop cuma ada yang ni, ada yang crocodile, ada yang unicorn. And then this one ada old. Yang tractor ni tak ada. Okay, so untuk Fayette, sangat sesuai lah untuk yang gambar and gambar binatang macam ni. Okay, so kita buka ya. Tengok macam mana dalam dia. Stiker macam mana dia bagi. Okay, tu stiker album macam mana. Okay, kawan-kawan tengok ya. Sekejap. Aduh, sakit. Okay, dalam ni juga dia ada 40 stiker. 40 plus stiker ya. Okay, kita tengok macam mana. Okay, memang buka. Ni, tadi ni, this one. Okay, stiker album. Okay, stiker album. Ta-da! Okay, so kawan-kawan boleh suruh anak letak dekat dalam ni stiker. Kan kalau kita beli stiker dekat kedai-kedai lain pun, kita boleh letak kat dalam ni. Comel kan? Okey. Ni adalah stiker album. So anak-anak boleh tampal stiker ni dekat dalam ni. Tak adalah nanti dia nak tampal dekat dinding rumah ke, dekat tingkap ke, almari ke. So selamatlah. So kita beli stiker and then kita dapat stiker album ni. Okay, ni. And then Mami ada beli apa lagi? Okay, so Mami ada beli ni, Bateri kedai RM2. Okay, bateri kedai RM2 ni Mami beli ni. Ini bateri 3A. Okay, so nanti Mami akan cuba dekat Fayette punya Thomas and Friend. Dekat Thomas dia memang banyak sangat nak guna bateri. Okay, selalu seminggu Mami akan spend banyak juga duit untuk beli bateri dia. Okay, sebelum ni Mami tak pernah cuba yang
yang bateri kedai Eco ni. Tapi semalam masa bayar, Mami jumpa tau. Okay, so kita try macam mana dia punya kualiti, berapa lama boleh tahan. Okay, so kalau tahan lama, boleh kita tukar je bateri yang mahal kepada bateri yang Eco. Okay, next. Okay, ni Fayyad nak beli this one. Dia kata nak letak dekat dia punya mainan baru dia. Okay, nak main-main. Okay, so Mami buka eh. Okay, macam ni dia. Okay, dia bagi LED, LED light. Nampak tak? Okay, tak nampak. Okay, LED light. Okay, so Mami cuba buka eh. Okay, dia tak guna bateri yang lain. Dia guna apa ni eh? Mami nak tengok dulu. Okay, so this one is to open. Tarik ni. Oh, bateri dia guna bateri macam ni. Bateri jam kot kecil. Okay, Mami try sekejap. Okay, so belakang ni ada, ada on dengan off. Okay, so kita cuba dulu. Haa, cantik. Ni kalau ni sebab siang tak nampak kan? Kalau malam mungkin nampak. Cantik kan? Okay, so kita boleh letak dalam kemah Fayyad. Fayyad kan suka berkemah. So kita nanti kita letak dalam kemah dia. Okay, ini sajalah minggu ni yang Mami beli. Sebenarnya tak rancang pun nak pergi, nak pergi kedai RM2. And then semalam lepas tengok wayang, nampak pula kedai RM2. Kita orang pun singgah, belilah beberapa barang yang memang nak guna. Okay lah kawan-kawan, semoga bermanfaat. Dan untuk bateri, Mami akan tunjuk macam mana, okey ke tidak dia punya kualiti. Dan untuk yang apa, apa tadi, penanda buku pun Mami akan tunjuk yang macam mana, macam mana Mami gunakan penanda buku ni untuk letak, untuk letak pada buku. Okeylah kawan-kawan, selamat membeli di kedai RM2. Bye. Cantik kan, cantik kan, cantik kan, cantik kan. Okey, bye-bye. Assalamualaikum. Ni Mami nak tukar Thomas ni, kita pakai bateri kita RM2 eh, this one. Okay, so kita nak tukar bateri kita RM2 eh, bateri Eco. Laju ke tak laju ya? Okey, kita tutup balik. Okey, dah tengok sini, tengok dia punya. Oh, laju. Kita tengok dia gerak lah, laju ke tidak nanti. Ini laju lah. Dia nak dekat kawan. Nampak ni. Wah, laju. Laju. Yeay, dia dah boleh bersaing dengan bateri mahal.